Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bertemu lagi dalam channel saya. Pastikan semua subscribe dulu. Okay. Alright, untuk video kali ini, saya akan buat tutorial bagaimana kita menggunakan Google Form untuk kita buat test, ujian ataupun exam sekalipun, kita boleh menggunakan Google Form. Maklumlah sekarang ni kan musim online. Untuk video kali ini, hanya basic. Basic saja. Saya akan pergi lebih detail untuk video seterusnya. Okey, apa yang kita akan belajar hari ini ialah kita akan lihat beberapa jenis soalan di dalam Google Form. Tapi hari ini saya akan fokus kepada MCQ saja. Saya akan bagi tahu bagaimana kita nak buat setting supaya Google Form ni marking siap-siap kepada kita. Maksudnya student tu akan nampak terus result dia berapa. Alright, okey, jom semua kita pergi. Alright, yang pertama, okay, pastikan buka Google dahulu. Anda boleh type sini adalah Google Form. Okay, sudah keluar Google Form. Anda boleh klik di bahagian atas sekali, ya, pilihan di atas sekali ini. Okay, dan kita pergi kepada Go to Google Form. Alright, dan di dalam Google Form ini adalah template-template yang disuggest oleh Google. Alright, kita pergi kepada blank. Alright, okay, di sini adalah Google Form yang kosong, totally new. Okay, kita pergi ke atas ini, untitled form ni. Kita nak buat test apa hari ni? Kita pilih lah test matematik. Okay, alright. So, test matematik. Okay, dan jangan risau, all changes save in drive. Maksudnya setiap apa form yang kita buat ni, setiap kali kita edit, dia akan automatically save di dalam Google Drive kita. Bagaimana kita nak dapatkan Google Drive kita? Ini dia, ini Gmail kita. So kita akan dapat di dalam email kita nanti. Alright, sebelum kita mula untuk buat quiz dengan menggunakan Google Form ini, anda perlu ke bahagian setting dahulu. So, bila di bahagian setting, anda akan lihat ada beberapa option. Ada general, ada presentation dan ada juga quiz. Okay, dalam quiz ini, anda boleh klik di sini, make this a quiz. Okay, boleh klik di sini, make this a quiz. Okay, di bawah itu anda boleh lihat respondent can see. Maksudnya, respondent ni adalah student kita lah. So, student kita boleh lihat apa jawapan dia, jawapan yang dia miss, miss question. Apa correct answer ataupun apa jawapan sebenar untuk soalan kita tu. Dan juga point values, berapa markah untuk soalan itu. Untuk saya hari ini, saya nak semua student saya tahu berapa jumlah markah untuk setiap soalan. Dan saya nak student tahu jawapan sebenar untuk jawab soalan itu. So, saya tekan save sekarang. Alright. Dan di bahagian description, sebelum kita mula, di bahagian description ini saya letaklah hari 2 Jun 2020, hari Isnin contohnya. Kita buka ni 11 pagi hingga 2 petang. Okey, boleh edit okay, saya letakkan sila jawab semua soalan. Okey, alright, pulanglah. So hari ni kita akan pergi kepada MCQ saja. So sekarang kita pergi kepada add question. Bawah ini pun dah ada sekali, kita boleh letak add question. Okey, kita nak letak add question baru, kita boleh tekan bahagian plus ini, okey. Add question. Okey, di sini kita boleh lihat ada pelbagai jenis soalan yang kita boleh tanya kepada student kita. Short answer, paragraph, multiple choice, drop down. Di sini anda masukkan short answers supaya anda collect data student anda. So, apa yang kita nak letak sini adalah nama pelajar. Okey, student akan jawab di situ nama pelajar. Kita tekan required, maksudnya student wajib jawab. Kita klik lagi satu, sama juga macam tadi, short answers. Kita letak satu option, number metric. Okay, alright, required juga. Okay, so hari ni kita boleh MCQ saja. So MCQ saya akan pilih multiple choice. Alright, multiple choice, soalannya saya nak letak apa, 1 tambah 2 berapa. Okay, okay, saya letak 3, 4, 5, 6. Okay, alright. Okey, di sini perhatian okay, lihat bagaimana kita nak arahkan supaya Google Form ini marking siap-siap kepada kita. Okey, inilah dia. Klik answer key. Bila kita klik answer key, 1 tambah 2 berapa? Okey, kita saya letakkan di sini 3 jawapan yang sebenar dan saya letak markah dia adalah 2 markah. Okey, dan saya tekan done. Okey, siap. Oh, belum siap lagi. Kita pastikan kita klik required. Okay, required ni maksudnya student tak boleh miss. Okay. Dan di sini juga saya letak lagi satu soalan. Okay, MCQ.
Apa jenis soalan ni? Kita letak 4 tambah 5. Apa dia? Okay. So, jawapan yang kita boleh beri adalah 4 tambah 5. 9 kan? Kita mula dengan 7. 8. 9. 10. Okay. Dan untuk pilihan jawapan ni juga, kita boleh menggunakan, selain benda multiple choice, kita boleh menggunakan drop down. Okay, drop down. Okay, kita lihatlah nanti macam mana drop down ni berfungsi. Okay, klik answer key. Okay, kita nak letak jawapan ni apa? 4 tambah 5, 9. Kita arahkan sistem supaya nombor 9 ni adalah jawapan sebenar. Dan kita letak jumlah markah adalah 2 markah. Kita klik done. Dan jangan lupa klik require. So, sekarang kita dah ada 2 soalan. Untuk kita tengok balik soalan ini bagaimana dia berfungsi, kita klik lambang mata ni . Okey. Dan kita nampak inilah macam mana student kita nampak soalan tu nanti. Okey, test 1 matematik, nama pelajar dia perlu isi, nama matrik dia perlu isi, 1 tambah 2 berapa? Okey, kita cuba jawab. Jangan risau. 1 tambah 2 kita cuba jawab. 1 tambah 2 3. Dan inilah option drop down tadi. Dia bagi pilihan sebegini. Okey, dia drop down ke bawah. 4 tambah 5, kita letaklah jawapan yang salah, 8. Okey, kita submit sebagai student. Oh, saya lupa tulis nama dan nombor matrik. Ini pentingnya kita letak required tadi. Okey, Muhammad. Okey, dan nombor matrik 1, 2, 3, 4, 5. Okey, alright. Dan kita tekan submit. So, sebagai student, saya dah submit. Kita boleh view score. Ini nampak kita boleh view score, kita boleh lihat oh jawapan kita, markah kita 2/4. Jawapan soalan pertama kita betul . Soalan kedua salah rupanya. Dan dia bagi jawapan sebenar 9 di sini. So student at least dia boleh belajar oh ada jawapan yang sebenar. So sampai dan kita sebagai cikgu, sebagai guru yang memberi form ini, kita boleh lihat di sini responses. So responses ni nampak tak tadi? Ada student seorang dah jawab. Kita boleh lihat klik satu di sini. Dan kita lihat berapa markah yang dia dapat. Kita boleh terus tengok berapa markah yang dia dapat. Oh, nama student. Dan kita boleh lihat dia bagi dalam bentuk graf. Nampak? Ha, berapa orang nanti kalau ada ramai student, dia boleh nampak naiklah berapa banyak graf yang di sini. Okay. Dan jika kita nak close supaya student kita dah tak boleh jawab soalan ini, kita boleh klik not accepting responses. Maksud dia tak boleh nak respon dah untuk soalan ini. Maksudnya dah tutup, close. Alright, bagaimana kita nak beri soalan ini kepada student adalah kita klik send di atas ini. Okay, kita klik link ini dan kita shortenkan link dia. Kita tekan copy dan kita hantar ke dalam grup WhatsApp ke, grup Telegram ke. Sebenarnya kita akan nampak soalan sebegini. Untuk tujuan pengumpulan data, kita boleh tekan di titik bertindih 3 ini. Okay, kita klik download responses. Okay, kita show in folder. Alright, kita buka show in folder. Then kita extract here Excel. Alright, so kita buka dalam Microsoft Excel. Soalan yang sudah menjawab exam. Okey, disebabkan tadi kita letak seorang sahaja, itulah datanya hanya ada seorang sahaja. Total score berapa . So maksudnya sistem dah marking siap-siap untuk kita. Okey. So itu sahaja untuk tutorial basic kali ini. Jenis soalan yang kita guna iaitu MCQ sahaja. Dan saya beritahu tadi, kita nak bagi arahkan supaya sistem marking untuk kita siapkan. Ya, so sekarang ni dah terjawab bagaimana sistem dah marking untuk kita. Okay, alright. So, ini sahaja basic. Untuk next video, saya akan buat lebih advance yang mana kita boleh guna satu option iaitu shuffle option order, yang mana kita boleh set student A dan student B, dia tak akan dapat susunan soalan yang sama dan susunan jawapan yang sama. So, keberangkalian untuk meniru adalah rendah. Dan soalan pun dah lain, susunan jawapan pun dah lain. Okay, tapi soalan yang sama. Alright, so itu adalah untuk advance. Okay, ini saya akan tunjuk lain kali. Okay, terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi next video untuk advance punya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.